Dalam perkembangan lain, Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Mohris Tuanku Munawir pula berkenan berangkat menghadiri program syarahan Chancellor Tuanku Mohris ke-4 di Kampus Universiti Kebangsaan Malaysia, Bangi. Syarahan memberi fokus terhadap ciri kerajaan yang baik ke arah pembangunan negara. Ia disampaikan penasihat penyelidik Institut Penyelidikan Khazanah, Profesor Dr. Jomo Kwame Sundaram. Terdahulu keberangkatan Tuanku Mohris disambut Naib Chancellor UKM, Profesor Insinyur Dr. Muhammad Hamdi Abdul Syukur dan Ahli Lembaga Pengarah Universiti. Turut berangkat Tuanku Ampuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Aisyah Rohani, Tengku Besar Mahmud dan Tunku Besar Sri Menanti, Tunku Ali Ritaudin. Program berkenaan dihadiri lebih 1,000 warga UKM.